harapan kita ialah lori keluaran Isuzu terbaru, okay, Isuzu NPR Pro Safety Plus. Okay, lori ini baru launching pada bulan 8 tahun 2020. Okay, di depan kita unit ini ialah NPR 81UHL, pakai enjin 4.8cc, 4HL1 turbo diesel, 6-speed manual dan 135 horsepower. Okay, model ni dia punya luaran, punya layout sama, chassis sama, engine sama dengan version lama, kecuali dia dikenali sebagai safety glass. Okay, di atas cermin besar pun ada stiker safety glass. Dia dikenali sebagai safety glass punya version sebab dia datang dengan SRS Airbag. ASR ialah anti-skid regulator, ABS ialah ABS brake dan juga EBD. EBD ialah electronic brake distribution. Lori ini dia ialah pertama di pasaran yang siap dengan ciri-ciri keselamatan yang seperti ini. Masih tidak ada lagi jenama lain yang ada keluaran untuk lori 3 tan atau light truck yang ada ciri-ciri keselamatan yang seperti dia. Okey. So ini ialah lori 3 tan. Depan 3 tayar, belakang sama tayar. Ini BDM 2500. Okey. So ini chassis panjang 14 kaki. Okey, ini ialah interior dalam untuk Isuzu NPR Pro, basically sama semua, dashboard, cushion semua sama, tak tukar. Okey, kita tengok dalam. Okey, dia paling ketara punya perbezaan ialah dia datang dengan SRS airbag di bahagian driver, satu airbag sahaja. Okey. Lepas tu dia pakai Kenwood CD player yang siap sekali dengan USB port. USB port ni dah ready untuk iPhone dan Android punya telefon. Okey, ini ialah button ASR anti-slip regulator. Kita boleh pilih on atau off. Anti-slip regulator untuk mengurangkan tayar spin semasa hujan atau semasa jalan tu licin. Okey, interior dia sama, dashboard, gear knob, meter, semua remain macam biasa. Headlamp pun boleh adjust tinggi rendah, model yang dulu pun ada. Okey, kita tengok chassis. Ini ialah NPR Pro punya chassis. Chassis pun remain sama, tak tukar. Lebar, tinggi chassis, ketebalan besi semua masih sama lagi. Okey, sekarang kita buka enjin, kita tengok dia pasang device apa untuk dia punya safety plus. Okey, ini ialah dia punya ABS pump. Ini yang main beranan. Okey, ni ABS pump. Dia pasang di bahagian depan enjin. Okey, di bawah kepala. So device ini dia control ABS braking. Lepas tu dia control untuk anti-slip regulator untuk mengurangkan tayar spin. Dan juga dia control untuk EBD. EBD ialah electronic brake distribution. Okey, brake tu akan pergi depan atau belakang bergantung kepada muatan lori. Kalau lori yang lama, dia pakai LSPV, ialah load sensing proportional valve. Dia pakai mechanical punya valve. Tapi lori ni sekarang dia semua pakai electrical semua. So device ini yang main peranan. So dia ada piping. Piping dia disambung kepada 4 side tayar semua. Kita tengok tayar sebelah kiri. Sebagai example, kita tengok setiap tayar dia ada sensor dia. Ini ialah brake pipe. Ini ialah dia punya ABS wire, sambung dengan device ABS. Ini bahagian depan kiri. So di 4 side tayar pun ada. Sekarang kita pergi tengok yang tayar belakang, sebelah kiri juga. Okay, so ini ialah dia punya wire sensor semua dekat sini. Kiri ada, kanan pun ada. So wire ni dia akan sensor brake di 4 side dan juga distribution brake betul atau tidak bergantung kepada muatan lori. Okay. So ini ialah Isuzu NPR Pro keluaran yang paling baru di pasaran.
sementara ini tak ada lagi jenama line yang siap dengan ABS, EBD, airbag dan ASR. So Isuzu adalah pioneer di pasaran Malaysia yang mengeluarkan lori yang ada ciri-ciri safety yang macam ini.